Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, jam ini kami akan bawakan perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari dalam dan luar negara yang akan kami kupaskan lebih mendalam bersama pakar analisis. Bersama saya Nina Rozman. Dan saya Najib Arif. Seperti Nina katakan tadi, ada banyak perkara yang kita akan bawakan pada hari ini. Ini perkembangan tempatan yang kami sediakan sejak minggu lepas lagi pengumumannya, di mana projek pembangunan yang belum dimulakan akan ditunda sehingga akhir tahun ini. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi, ia merupakan antara langkah penjimatan kewangan negara dalam usaha membantu meringankan beban rakyat melalui subsidi ke atas barangan keperluan. Untuk melindungi kepentingan rakyat, maka itu untuk memastikan bahawa kedudukan kewangan ini terus stabil, ya, kita perlu ambil langkah-langkah penjimatan yang dicadangkan cuma 5% daripada jumlah peruntukan yang belum dibelanjakan daripada sekarang hingga hujung tahun, ya. Saya bertanggungjawab pada pembangunan, jadi mana-mana projek kita sudah bermula usaha untuk melihat mana-mana projek yang belum mula lagi dan belum ada iklan, ya. Kita nak lihat, ya, akan kaji mana yang kita akan tunda, ya. Jadi itu bahagian saya bertanggungjawab kepada pembangunan yang keliling itu lebih merujuk kepada belanja mengurus makna perjalanan, mesyuarat, gimmick umpamanya, bilangan yang keluar negara, ya. Jadi yang diperlukan ialah 5%. Ini langkah yang perlu untuk diambil untuk pastikan kedudukan kewangan kita stabil dan untuk bolehkan kerajaan terus memberi bantuan kepada mereka memerlukan, khususnya golongan B40 lah. Kerajaan menerusi Kementerian Kewangan pada Khamis mengeluarkan garis panduan penjimatan perbelanjaan awam seiring mengoptimumkan perbelanjaan kerajaan. Mengulas lanjut, Mustafa berkata kerajaan telah membelanjakan 77 bilion ringgit untuk subsidi bagi melindungi kepentingan rakyat. Pada masa sama, hasil kepada kerajaan tidak bertambah yang memerlukan langkah penjimatan bagi terus membantu rakyat dan meletakkan kewangan negara dalam keadaan stabil. Baik, Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja di dalam Perkhidmatan Awam QPEX meminta kerajaan meneliti beberapa perkara dalam melaksanakan garis panduan penjimatan perbelanjaan awam, terutama perkara yang boleh mengakibatkan gangguan kepada sistem penyampaian perkhidmatan awam kepada rakyat. Presiden QPEX Dato' Adnan Mat yang menyifatkan langkah kerajaan ini mengeluarkan garis panduan penjimatan itu sebagai kepimpinan melalui teladan, berkata antara perkara yang dimaksudkan termasuklah hal-hal yang melibatkan perjawatan. QPEX dalam satu kenyataan berkata terdapat banyak kekosongan pejawatan yang tidak diisi ketika ini dan jika ia diperketatkan, QPEX bimbang banyak jabatan akan terjejas terutama sektor penting seperti kesihatan, keselamatan atau perkhidmatan langsung kepada rakyat. Menurutnya adalah tidak wajar jika kerajaan memotong perbelanjaan sehingga mengakibatkan sistem penyampaian perkhidmatan awam terjejas. Ini jelasnya boleh menyebabkan perkhidmatan awam akan dihakimi oleh rakyat sebagai gagal kerana tidak mampu memberi perkhidmatan yang terbaik. Adnan berkata QPEX tidak boleh bertolak ansur sekiranya penjimatan atau potongan perbelanjaan itu melibatkan perkara penting atau memberi kesan kepada sistem penyampaian perkhidmatan awam. Justru beliau berharap pelaksanaan garis panduan itu tidak menjejaskan pelaksanaan segala inisiatif kepada penjawat awam yang diumumkan dalam bajet 2022, termasuk gantian cuti rehat GCR boleh ditebus 80 hari yang sehingga kini belum dilaksanakan. Okey, kita nak tengok sama ada terjejas ataupun tidak kualiti perkhidmatan awam ini, penyampaian dan sebagainya. Haris Ashraf Hasnan berikan perinciannya di mana penjimatan ini diumumkan, kawasan mana dan juga siapa yang terlibat. Ya, Najib, sudah tentu kalau kita nak memperincikan berkenaan dengan dokumen yang dikeluarkan pada 14 hari bulan ataupun bertarikh 14 yang mana pihak media mula mengaksesnya pada 15 hari bulan, sudah tentu banyak perkara-perkara diperincikan di dalam dokumen, lebih kurang dalam 11 ataupun 9 muka surat, sebenarnya 9 muka surat yang memperincikan pelbagai perkara. Jadi saya nak bawakan perincian-perinciannya dari segi ataupun apa yang dikeluarkan menerusi pekeliling perbendaharaan yang bertajuk garis panduan penjimatan perbelanjaan awam ini. Antara perkaranya adalah melibatkan peruntukan mengurus, di mana kita tahu bahawa peruntukan mengurus kalau dalam pembentangan bajet sudah tentu ia merupakan satu angka ataupun kalau kita bahagikan dalam bentuk pie chart itu, ianya merupakan satu segmen yang cukup besar sekali melibatkan mengurus, dan ianya kerajaan menyasarkan pengurangan ataupun penjimatan sekurang-kurangnya 5% melibatkan
dari segi angka ataupun peruntukan mengurus ini. Dan kemudian pelaksanaan program baharu perlu menggunakan peruntukan sedia ada dan selain daripada itu pengurusan pejawatan perlu dilaksanakan dengan mengambil kira keutamaan. Jadi ini antara perkara-perkara awal melibatkan perbelanjaan mengurus. Antara perkara lain yang perlu kita teliti juga berkenaan dengan perbelanjaan mengurus ini adalah untuk mengurangkan pertindihan fungsi dalam penyusunan semula organisasi. Kerana berlaku pertindihan pada ketika ini dalam pelaksanaan sesuatu sama ada projek ataupun program dan juga mahupun dari segi pejawatan terdapat pertindihan fungsi. Elang lebih masa dikawal kerana kalau kita bercakap berkenaan dengan perkara ini adalah supervisor ataupun penyelia perlu mengeluarkan surat bertulis untuk memaklumkan kepada pekerja itu untuk melakukan OT, kerja lebih masa. Perlu ada surat bertulis terlebih dahulu sebelum seseorang pekerja itu dibenarkan untuk melakukan OT. Kemudian pertukaran pegawai keluar stesen ditangguhkan dan antara perkara lain tugasan rasmi keluar negara juga dihadkan. Kalau di peringkat KSU, TKSU 3 kali setahun, pegawai-pegawai kerajaan biasa 2 kali setahun. Ini melibatkan urusan kerja dan penjimatan perbelanjaan utiliti, telekomunikasi, elektrik dan air. Sewaan baru juga tidak dibenarkan, perolehan aset baru perlu ditangguhkan kecuali dengan kelulusan Kementerian Keuangan. Dan dari segi perbelanjaan pembangunan juga keutamaan projek-projek seperti Datuk Seri Mustafa menyatakan bahawa perlu dikaji semula. Memberi keutamaan juga kepada pelaburan domestik dan selain daripada itu perlu menyemak semula supaya dapat membiayai sebahagian daripada kos operasi yang bersesuaian. Ini dari segi penggunaan rizab, akaun amanah dan juga sumber dalaman. Ini antara perkara ataupun perincian-perincian yang dinyatakan di dalam dokumen 11 muka surat secara keseluruhan dan 9 muka surat yang memperincikan perkara-perkara di dalam perkeliling perbendaharaan ini, Najib dan juga Nina. Okey, itu perinciannya. Penting untuk kita fahami perincian ini, Nina, supaya kita melihat kepada di mana penjimatan yang dilakukan. Kita ingin mengulas selanjutnya bersama dengan Profesor Madya Dr. Ahmad Razman Abdul Latif yang merupakan penganalisis ekonomi Putra Business School yang bersedia pada ketika ini. Assalamualaikum, Doktor. Selamat pagi. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini, Doktor. Apa ataupun berapa besar signifikannya penjimatan ini dalam membantu perbelanjaan kerajaan dan akhirnya mungkin mengurus fiskal kerajaan sendiri? Ya, apabila kita melihat dalam bajet 2022, sebenarnya kerajaan memperuntukkan 31 bilion bagi maksud subsidi untuk barangan asas dan juga perkhidmatan. Tetapi kalau kita lihat apa yang telah dianggarkan oleh kerajaan pada tahun ini disebabkan faktor kenaikan harga barangan, kadar inflasi dan sebagainya, maka subsidi yang akan diperuntukkan berjumlah 77.7 bilion. Ini bermakna berlakunya peningkatan 46.7 bilion dalam bentuk orang kata subsidi tambahan. Dan inilah yang orang kata memberi cabaran kepada kerajaan dengan hasil yang masih kekal sama, bagaimana pertambahan 46.7 bilion ini dapat dilakukan. Dan ini kalau kita lihat apa yang telah berlaku sekarang, kerajaan mengambil keputusan untuk mengurangkan kos belanja pengurusan dan juga menangguhkan beberapa projek di bawah belanja pembangunan. Namun kalau kita lihat pertambahan subsidi 46.6, adakah ini boleh ditampung dengan pengurangan dari segi belanja pengurusan? Sebagai contoh, kalau kita lihat peruntukan perbelanjaan mengurus untuk tahun 2022 sebenarnya berjumlah 233.5 bilion. Dan kalau kita lihat 5% itu sebenarnya berjumlah 11.7 bilion, hampir 12 bilion lah. Tetapi kita sekarang sudah pertengahan tahun. Kalau kita anggarkanlah separuh daripada belanja mengurus telah dibelanjakan, bermakna penjimatan di sini ialah lebih kurang mungkin sekitar 6 bilion. Dan kita tahu yang penambahan subsidi itu 46, tetapi ini mungkin akan mampu memberi kerajaan penjimatan 6 bilion. Tetapi kita lihat walaupun ia bukannya akan mampu menampung keseluruhan tambahan subsidi untuk tahun ini, tetapi sekurang-kurangnya adalah ruang untuk kerajaan memastikan bahawa sasaran untuk memberi subsidi sehingga akhir tahun ini dapat dicapai. Okey. Jadi kita dapat melihat perbelanjaan mengurus adalah peruntukan terbesar setiap kali bajet. Jadi dengan sasaran penjimatan sekurang-kurangnya 5%, jadi persoalannya adakah ia mampu menampung perbelanjaan lain seperti subsidi?
Jadi kalau kita lihat pecahan pembelanjaan mengurus tu pun antara yang besar dalam itu adalah sebenarnya emolumen 37%, iaitu 86 bilion adalah berkaitan dengan emolumen. Dan kalau kita tengok dalam keliling kerajaan persekutuan baru-baru ini, tidak ada melibatkan kata potongan gaji dan juga ataupun tidak ada melibatkan pemberhentian pekerja. Maka di sini tidak ada orang kata penjimatan dilakukan untuk emolumen, kecuali kalau kita tengok allowance kerja lebih masa itu. Disebabkan itu, bila saya melihat penjimatan 5% ini memang sebenarnya tidak cukup untuk menampung subsidi yang akan diberi sepanjang tahun ini. Oleh itu saya melihat ini adalah orang kata salah satu langkah kerajaan persekutuan untuk mengurangkan perbelanjaan. Tapi yang saya lihat juga, kalau kita dapat maklumat data berapa banyak belanja pembangunan yang telah dibelanjakan, sebab kalau banyak belanja pembangunan belum dilaksanakan, kemungkinan lebih banyak penjimatan dapat dilakukan di situ sebenarnya. Ya. Doktor menyebut berkenaan dengan gaji emolumen, berapa potongan gaji yang wajar dilakukan dalam bajet 2023 melibatkan emolumen dan mungkin juga gaji menteri, pandangan doktor? Ini rasa topik yang panaslah. Saya tidak melihat gaji kaki tangan awam akan diturunkan ataupun akan berlaku pembekuan pengambilan untuk 2023, kerana kita masih memerlukan orang kata pengurusan sektor kerajaan itu penting apabila ekonomi kembali pulih dan meningkat. Tetapi saya lebih cenderung melihat apa yang menjadi persoalan sekarang ini ialah saiz jemaah menteri itu terlalu besar untuk negara seperti kita ini. Jadi kalau kita dapat kurangkan kementerian, saya yakin apa yang disuarakan oleh QPEX iaitu tidak cukup staf di beberapa sektor itu dapat ditampung apabila sebahagian staf daripada kementerian yang ditutup tu dapat dipindahkan kepada sektor-sektor yang memerlukan khidmat. Kita lihat dulu masa zaman ada NBOS, National Blue Ocean Strategy, apabila sektor keselamatan seperti polis dan sebagainya, mereka dibebankan dengan tugasan pejabat, jadi tidak dapat keluar untuk meronda, maka pegawai daripada JPA dipinjamkan ke balai-balai polis untuk melakukan pentadbiran, usulan pentadbiran, dan pegawai polis boleh melakukan rondaan. Saya lihat di situlah peluangnya, iaitu kita kecilkan saiz jemaah menteri, kementerian yang ditutup itu dipindahkan ke sektor lain, dan juga gaji menteri itu kita nak tengok jugalah apa orang kata komitmen daripada kerajaan dari segi menteri, adakah mereka juga turut mahu berkorbanlah sedikit daripada gaji tersebut. Dan juga yang penting kita tengok pencen tu, sebab isu pencen menteri ni pun esko ada pencen menteri, ada pencen, dan itu yang kita kena tengok jugalah dalam bajet 2023 nanti. Okey, betul apa yang Dr. sebutkan, isu yang hangat, tapi juga hangat sekarang diperkatakan tentang kemungkinan berlakunya kemelesetan ekonomi di negara maju dan juga mungkin membawa kepada negara di peringkat Asia. Apakah persiapan kita? Saya nak minta doktor tunggu di talian. Haris Ashraf Hasnan ada angkanya untuk kita mendapatkan gambaran penuh apa keadaan ekonomi terutamanya di negara maju dan juga perbandingan ini supaya kita faham di mana persediaan yang perlu kita lakukan, Haris. Ya, sudah tentu Najib, antara angka-angka jika boleh saya tunjukkan dari segi tradingnomics, kalau kita nak perincikan, kita lihat dahulu secara umumnya di peringkat ASEAN terlebih dahulu, dari segi kalau kita nak bandingkan melihat kepada GDP dan juga GDP per kapita, KDNK per kapita, kalau kita bandingkan di peringkat ASEAN, ya, kita ada 673 juta lebih penduduknya, dengan Indonesia sudah tentu akan dari segi GDP nominalnya adalah tinggi, 1,289,295 juta USD, dengan kalau nak diikutkan secara keseluruhan dari segi per kapitanya, paling tinggi sudah tentu kalau kita lihat Singapura, Brunei, ini merupakan angka-angka yang per kapita, KDNK per kapita yang tinggi. Tapi kalau kita lihat Malaysia sebagai contoh, 13,268 USD, dan ini merupakan angka gambaran awal yang boleh saya bawakan di peringkat ASEAN ini. Secara umumnya di peringkat ASEAN, GDP per kapitanya adalah sekitar 5,428
USD. Tetapi saya nak bawakan untuk kita teliti di peringkat negara-negara, kalau di peringkat Asia terlebih dahulu, di peringkat Asia sebenarnya banyak juga perubahan ataupun bagaimana kita nak melihat dari segi growth rate GDP itu sendiri. Malaysia sebelum ini disasarkan ataupun sekitar dalam 3.9 terkini, dan juga sebelum ini 4.6, dan ketika ini 3.9%. Antara negara di peringkat ASEAN lain, kalau kita lihat Thailand sebagai contoh, dari 1.8 jadi 1.1, kerana kalau kita lihat pelancongan merupakan impak yang cukup besar, memberi impak yang cukup besar kepada Thailand, dan juga penyumbang GDP terbesar kepada Thailand. Antara kalau kita nak bandingkan di negara-negara di peringkat Asia juga, Singapura terkini nampaknya growth pertumbuhannya itu mendatar, iaitu dari 0.7 kepada 0. Jepun negatif 0.1, antara lain Indonesia negatif 0.9, China negatif 2.6, dan ini merupakan angka-angka yang penting juga untuk kita teliti kalau kita nak bandingkan di Amerika. Kalau sebagai contoh, Amerika Syarikat negatif 1.6, dan perlu bagaimana kita nak melihat risiko-risiko kemelesetan ekonomi ini merupakan satu perkara yang penting untuk kita fahami pada ketika ini, untuk kita perincikan lagi, melihat apa lagi selepas ini, persediaan yang perlu kita lakukan itu, Najib, Nina. Dr. Ahmad Razman, kita bawakan kembali bagaimana untuk kita memahami, kerana kalau kita melihat bank-bank pusat ini kini umpama sedang meniti tali yang halus, perlu ada keseimbangan antara meningkatkan kadar faedah untuk mengurangkan inflasi, di sebelah sini pula adalah untuk mengelakkan berlakunya kemelesetan ekonomi. Apa realitinya pada ketika ini untuk risiko kemelesetan ekonomi melibatkan negara maju, dan apa juga risikonya kepada negara membangun termasuk Malaysia sendiri? Ya, apabila kita melihat laporan daripada Bank Dunia baru-baru ini, memang menganggarkan pertumbuhan GDP global akan turun kepada 2.6%, dan kalau developing economy ataupun ekonomi membangun lebih kurang 4.3%. Tetapi kalau kita lihat unjuran kerajaan dan juga bank negara masih lagi meletakkan sasaran sekitar 5.5 hingga 65%. Dan ini kalau kita lihat kenapa kita masih lagi optimis, kerana segala indikator makro seperti indeks pengeluar dan juga volume ataupun jumlah ekspor masih lagi meningkat. Kita masih mencatatkan imbangan perdagangan dan juga akaun semasa yang masih positif. Result kita walaupun menurun sedikit tetapi masih cukup untuk menampung selama 7 bulan. Dan kalau kita lihat ada juga situasi yang memungkinkan berlaku sedikit kerencatan dari segi ekonomi. Kalau kita lihat harga minyak sawit pun dah menurun, ringgit kita masih melemah. Tetapi apabila kita melihat secara keseluruhan, masih lagi ada ruang untuk kita menikmati pertumbuhan KDNK untuk tahun ini. Tapi kita mesti bersedia, iaitu apabila kita melihat bank negara mula menaikkan kadar OPR sedikit demi sedikit untuk memastikan kita punya ekonomi ni tidak terlalu overheat, dan juga pada masa yang sama kerajaan masih lagi memberikan subsidi untuk memastikan harga barangan itu tidak terlalu membebankan rakyat. Yang saya lihatlah strategi di pihak kerajaan dan juga di pihak swasta lah, iaitu memastikan bahawa kita tidak terlalu bergantung kepada sektor-sektor tertentu. Kita masih bergantung kepada sektor pengeluaran elektronik dan elektrikal sebagai contoh komoditi, tetapi ada ruang di dalam suasana pandemik ini untuk menceburi ke dalam bidang digital, ekonomi digital, yang kita lihat memberi orang kata manfaat kepada beberapa sektor dan juga beberapa negara yang boleh menggunakan teknologi ataupun infrastruktur di negara mereka untuk menjana pendapatan baru. Ini yang kita kena teruskan. Doktor, kialah kita menyebut berkenaan dengan apa yang perlu dilakukan kerajaan pada ketika ini. Kerana kalau kita lihat beberapa negara maju dijangka berdepan kemelesetan ekonomi, meskipun asas ekonomi kita secara relatif masih lagi kukuh seperti doktor katakan, adakah wujud risiko tempias kemelesetan ini akan kita rasai? Apa juga persiapan yang kerajaan perlu lakukan, doktor?
memang boleh terjadi tempias itu sebab kita adalah negara yang kata bergantung sepenuhnya kepada ekonomi global. Kita negara pengeluar, kita juga negara mengimport barangan terutamanya makanan. Jadi tempias tu boleh dijangkakan. Yang penting sekarang ini adalah orang kata kestabilan ataupun fokus dalam menangani segala isu ni. Kita perlukan orang kata satu usaha yang orang kata berterusan daripada kerajaan tanpa gangguan daripada mana-mana pihak yang cuba orang kata memikirkan kepentingan diri sendirilah. Di situ saya lihat kalau kita ada satu usaha yang berterusan sepanjang tahun ini hingga ke awal tahun depan, komitmen daripada semua pihak itu penting. Kalau kita lihat banyak negara yang berjaya pulih daripada suasana pandemik dan juga kemerodoman ekonomi ini adalah negara yang stabil dari segi politiknya dan rakyatnya juga orang kata bersama-sama lah mahu membantu untuk menaikkan taraf hidup mereka dan juga kemakmuran negara mereka. Jadi doktor, selain memberi penekanan terhadap apa persiapan kerajaan yang perlu dilakukan oleh kerajaan dalam situasi risiko kemelesetan ekonomi ini, jadi apakah yang harus dipertimbangkan rakyat dalam pengurusan wang mereka? Pengurusan kewangan itu amat penting dan kita tidak boleh orang kata mengharapkan satu pihak saja sebagai contoh kerajaan untuk terus berterusan memberi subsidi ataupun pelbagai jenis bantuan. Kita lihat isu kebankrapan ataupun muflis, isu rakyat jatuh miskin, kehilangan pekerjaan masih lagi orang kata isu yang harus diberi perhatian, tetapi kita harus juga orang kata bagi individu itu melengkapkan kemahiran, pengetahuan, mencuba peluang pekerjaan yang baru yang memberi nilai tambah daripada kerja sedia ada. Semua ini penting. Kalau kita lihat, kalau kita berusaha sendirian mungkin agak sukar, tetapi kita faham bahawa di Malaysia ini pelbagai pihak harus memainkan peranan, pihak swasta, NGO, komuniti dan sebagainya. Kerana hanya orang kata dengan bekerjasama lah kita boleh memudahkan sesuatu perkara yang dianggap sukar pada permulaannya. Itu yang saya lihat peluang untuk rakyat kita untuk keluar daripada kepompong kesusahan hidup ini. Okey, Dr. Amir Rasman, terima kasih kerana meluangkan masa bersama dengan kami untuk membantu memahami impak dan juga kesannya persediaan kita juga kemelesetan ekonomi dan juga penjimatan kewangan kerajaan yang diumumkan pada minggu lepas. Bagaimanakah ini akan memberikan bantuan kepada ruang fiskal negara dan juga pengurusan kewangan kerajaan secara keseluruhannya. Terima kasih Profesor Madya Dr. Amir Rasman Abdul Latif, penganalisis ekonomi Putra Business School. Kita akan berhenti seketika, kita kembali selepas ini. Dalam dunia Wi-Fi kencang, dunia yang menyatukan keluarga dengan rancangan tak putus-putus. Teruskan riang di setiap ruang dengan Chicago Fire musim 10. Karaoke Superstar. Jodohku Babysitter. Yang buat aku kena buang kerja. Bergelak tawa dengan Running Man. Atau saksikan BWF Malaysia Masters dan Sukan Commonwealth 2022. Semua ini hanya RM129 sebulan bersama Astro Fiber 50 Mbps. Anda juga dapat satu router Wi-Fi 6 dan satu mesh percuma untuk Wi-Fi kencang. Maklumat lanjut di astrofiber.com.my. Ingin dapatkan yang terkini dari Sarawak dan Sabah? Pastikan kita Nangga Awani Borneo setiap hari jam 7 malam di Astro Awani. Kau tak tahu apa yang dia mampu buat. Strategi diatur dengan teliti. Kita kena terus kooperasi ini. Mama pilihlah Nurul kerja dengan pilihan Mama. Segalanya demi kebahagiaan. Serius ah? Stream yang terbaru di Ultrabox. WhatsApp switch sekarang. Sebahagian golongan peniaga di Terengganu khuatir terpaksa gulung tikar kerana tidak mampu menampung kos operasi berikutan kenaikan harga barang. Barang modal mahal, jadi keuntungan kita makin kecil. Kenaikan harga barangan memberi tekanan terhadap pelbagai lapisan masyarakat termasuk golongan B40 dan M40. Rakyat B40 yang mendapat RM500 ini, setahun mereka boleh dapat BKM RM2,600.
Bertemu kembali. Baik, seterusnya Bursa Malaysia dijangka menyaksikan dagangan lengang minggu ini berikutan kegiatan penjualan besar-besaran di tengah-tengahnya meningkatnya risiko pasaran serta keadaan tidak menentu dalam pasaran ekuiti global. Namun begitu, di sebalik keadaan yang lesu itu, dagangan di bursa tempatan cenderung untuk bergerak secara menaik. Menurut Pengarah Eksekutif dan Pengurus Dana Inter-Pacific Asset Management Sedrian Berhad, Datuk Dr. Nazrihan Adamhan, penandai aras Fuksi Bursa Malaysia KLCI, FBM KLCI diunjur berlega dalam lingkungan 1420 hingga 1450 minggu depan dengan para pelabur menjangkakan kemunculan kegiatan memburu saham berharga murah yang sederhana. Beliau seterusnya menambah disebabkan kebimbangan COVID-19 yang berterusan di seluruh dunia dan potensi kenaikan kadar faedah, saham-saham berkaitan, pembuatan sarung tangan dan perbankan mungkin melihat beberapa pergerakan pada minggu ini. Kegiatan memburu saham murah yang sederhana membabitkan sektor pembuatan sarung tangan dan perbankan mungkin mengimbangi penurunan dalam sektor peladangan dan tenaga baru-baru ini. Bagi urus niaga yang berakhir pada Jumaat, bursa tempatan diniagakan bercampur-campur di tengah-tengah kebimbangan yang semakin meningkat mengenai faktor luaran termasuk turun naik dalam pasaran serantau dan pasaran ekuiti global. Pada Khamis dilaporkan bahawa inflasi Amerika Syarikat mencecah paras tertinggi 40 tahun pada 9.1% tahun ke tahun, memburukkan lagi kebimbangan yang Rizab Persekutuan akan menjadi lebih agresif dengan kenaikan kadarnya. Seterusnya, Niaga harapan minyak sawit Malaysia mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatives dijangka mendatar pada minggu ini dengan kecenderungan kepada penurunan. Peniaga minyak sawit David Ng berkata prospek pada paras stok yang mencukupi dan permintaannya lebih melemah ia akan terus mempengaruhi harga MSM. Dan David menjangkakan MSM akan diniagakan antara RM3,400 dan RM3,800 satu tan metrik. Awal minggu ini, Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB berkata harga purata MSM dijangka pada RM5,300 setan pada separuh kedua 2022, lebih rendah berbanding separuh pertama disebabkan jangkaan bekalan minyak sayuran global yang lebih tinggi. Pengeluaran MSM lebih tinggi terutamanya pada suku ketiga serta ekspor minyak sawit yang lebih rendah. MPOB berkata keputusan Indonesia untuk melonggarkan peraturan ekspor bagi menggalakkan penghantaran dan mengurangkan inventori minyak sawitnya yang tinggi akan memberi saingan sengit kepada industri minyak sawit Malaysia. Ia berlaku selepas Malaysia mencatatkan ekspor yang lebih tinggi apabila pengeluar minyak sawit terbesar dunia itu mengehadkan ekspor minyak sawitnya melalui langkah-langkah seperti larangan ekspor selama 3 minggu yang dikenakan mulai 28 April dan obligasi pasaran domestik untuk memastikan ketersediaan bekalan domestik. Dalam tempoh 6 bulan pertama 2022, MSM didagangkan 55.9% atau RM2,268.50 lebih tinggi pada RM6,330 setiap tan secara purata berbanding RM4,061.50 setiap tan pada Januari hingga Jun 2021. Pada Mei 2022, harga purata MSM mencapai rekod tertinggi RM6,873 setiap tan. Sementara itu, CGS CIMB Research dalam satu nota penyelidikan berkata, sektor peladangan dijangka terjejas teruk oleh pembukaan sementara pekerja Indonesia ke Malaysia, memandangkan kebergantungan sektor yang lebih besar kepada pekerja Indonesia untuk aktiviti penuaian terutamanya apabila bulan pengeluaran puncak semakin hampir. Dilaporkan bahawa Malaysia kekurangan sekurang-kurangnya 1.2 juta pekerja dalam industri pembuatan dengan 627,000 peladangan 120,000 dan pembinaan 550,000. Indonesia telah menghentikan sementara penghantaran pekerja ke Malaysia berkaitan pelanggaran perjanjian pengambilan pekerja yang ditandatangani antara kedua-dua negara, Malaysia dan Indonesia pada 1 April 2022. Ringgit diunjur meneruskan aliran penyusutannya berbanding dolar minggu ini kerana mata wang Amerika Syarikat itu dijangka kekal dominan di dalam persekitaran kebimbangan inflasi yang semakin meningkat. Rakan Kongsi Pengurusan SPI Asset Management, Stephen Ines berkata kemelesetan terus menguasai pasaran secara global. Tumpuan makro akan diberikan pada komponen jangkaan inflasi berdasarkan kepada kaji selidik mengenai keyakinan yang dikeluarkan University of Michigan. Stephen
berpendapat kaji selidik itu boleh menentukan pergerakan ringgit di buka minggu ini. Data tersebut boleh mendorong Rizab Persekutuan Amerika Syarikat untuk menaikkan kadar faedah sebanyak 100 mata asas jika bacaan inflasi meningkat tinggi dan ia akan memberikan sokongan kepada dolar. Tambahnya, antara risiko besar lain termasuk sama ada bekalan gas melalui saluran Nord Stream 1 ke Eropah disambung semula pada 22 Julai. Ini kerana jika ia gagal disambung semula, kejutan ekonomi akan berlaku di Eropah dan tempiasnya akan dirasai di rantau ini termasuk nilai ringgit melemah. Beliau berkata, melihat kepada keadaan turun naik, ringgit dijangka diniagakan dalam lingkungan 4.45 sehingga 4.47 ringgit. Ines berkata, pasaran juga berkemungkinan mengalami dagangan berhati-hati menjelang mesyuarat jawatan kuasa pasaran terbuka Persekutuan FOMC pada 27 sehingga 28 Julai 2022. All right, viewers, in the last 2 weeks, oil market has remained under pressure with the growing recession risk in many countries. We have witnessed forecasts from two global banks, which are the JP Morgan and also Citibank, stating that oil prices will touch $380 and also $65 a barrel by end of 2022. Let's discuss with our chief economist from Julai AQI, Shan Said, at this time. Shan, good morning. Thank you so much for joining us. Shan, first of all, looking at the scenario that I just said just now, how do you view the oil market in the current scenario where oil price is basically down 24% year to date, and is the oil market heading south or north with recessionary pressure in advanced economies? Thank you, Najib. I think I have seen both the reports from JP Morgan and Citibank, and the way I foresee things, oil price is neither heading towards $380 per barrel nor at $65 per barrel. We at Julai AQI, we stick to our forecast that we shared last month with Star newspaper and with Astro AWANI, that we foresee that oil prices are heading north because the supply constraints are very much there. The demand is still very strong. So oil prices, I wouldn't say that they will touch at these outliers of $380 per barrel and $65 per barrel, because this is not 2020, this is 2022. Many economies are coming back. Many economies have got their population vaccinated. So oil prices are heading north, they are not heading south. So you are saying oil prices are heading north. What's your call and your premise and your forecast for 2023 next year? For H2 2022, we stick to our forecast of $110 and $150 per barrel based on the premise that there is a supply constraint. Russia is facing problem. Russia, as you know, supplies 10% of oil and gas to the global economy. Right now, Russia is producing 11.3 million barrels per day, and we expect Russia to have 9.3 million barrels per day next year. So that's a straight 2 million barrels, off the market. But the demand is still very much strong. Right now, when I talk to you, the demand for oil on daily basis is meandering around 95 to 98 million barrels per day. And by end of this year, we expect oil demand to touch 100 million barrels per day. And by 2023, we expect demand to go to 105 and $110 million barrels per day. So we expect oil prices to stay north. The demand is there. For 2023, premature to say, but we normally make our forecast in October, November. But we still expect what the CEO of JP Morgan, Jamie Dimon, said, that oil prices will stay north and $150 to $175 by end of 22. But for 2023, we expect oil prices to be even higher. And I wouldn't be surprised if oil price touched $200 per barrel. Shan, based on your call, it looks like oil market is in for a backwardation phase for a longer period of time as supplies become an important variable. What do you have to say? Absolutely, Harith. I think backwardation phase, that is spot price is higher than future price. It will stay for much longer, for the next 1 year or so, this backwardation phase. And normally when you have backwardation phase in commodities, it clearly reflects that investors are nervous
Everybody wants to procure oil at the present price. Nobody is certain about the future. And the way the global economy is heading with a lot of financial fragilities and pressure on the global economy, backwardation phase, I think, will remain relevant for the market. Shan, if you look at the fruitless visit by President Joe Biden to the Saudi Arabia, can we compare basically the current situation 2022 and with the 2008 when oil prices were basically trading $140 a barrel and on 11th of July 2008 and then it collapsed to $34 a barrel during that time. Few people are calling oil prices to be, to go negative like April 2020. What are your thoughts on this given with the current situation and also development? Yes, Najib, in the last 1 week or so, a lot of people have approached me and they said, do you think oil prices will collapse so much that it will go back what you're referring to 20th April, Monday 2020, when oil prices were trading at negative $37? I don't see, Najib, because the variables are very different, because you have three scenarios: pre-COVID, during COVID and post-COVID. That was when the COVID started. That was 2020. At that time, many economies were locked down. But right now, many economies are opening up. Traveling is back. Yes, there are lockdown in few economies, but most economies are opening up. The demand is coming back. And once the demand is coming back, I don't see oil prices will go down to those level of negative 37. But yes, with demand on the upsurge, supply constraint, it's pure, simple economics. When demand is higher, supply is having constraint, the oil price will stay higher moving forward. Shan, with higher oil prices, energy exporting countries like Malaysia, GCC, Canada tend to benefit and consolidate their fiscal side of the balance sheet. Am I right in making that statement? Absolutely, Harith. I agree, not 100%, but 200% with you. Those energy exporting countries that have this, the fiscal side will become much stronger. In the next 2 to 3 years, we at Julai IQI expect that most of those economies will be spending money on infrastructure, technology, and 5G. So those exporting countries, oil exporting countries, will have a stronger fiscal side of the balance sheet, and they will be able to reduce their debt to GDP ratio, which is very vital. And most importantly, they will have macroeconomic stability in the equation. All right, Shan, thank you so much for joining us this morning. That is Shan Said, Julai IQI Chief Economist, joining us to share about his thought on the oil price. Kita akan berhenti sekali lagi, kita akan kembali selepas ini. Yang telus dan tulus bersama yang paling dipercayai. Suara Malaysia, segenap dimensi, bergema merentas platform. Seimbang, terkini, laporan khas dan eksklusif. Saksikan segmen Sinar Awani setiap hari 8 malam di saluran 501 Astro Awani. Okay pun kita spend time macam ni dating berdua. Banyaklah orang dating. Cinta baharu yang mengundang cemburu. I rasa I nak kena ke Adam. Maksud you? I kena ambil salah seorang anak daripada Adam. Melahirkan satu rancangan jahat. Dah terbukti you dera budak tu. Masih lagi tak nak mengaku? Ha? Dah terang-terang adik tu dengan you tau Adam. Ini mesti sebab dia nak tuntut balik hak penjagaan lah. Mana boleh macam tu? Jodohku Babysitter di Astro Ria dan Astro Go. By now, I'm sure you know that you can stream Disney Plus Hotstar on your big screen TV via Astro Ultrabox. If you've already subscribed to Movies Pack and have an Ultrabox at home, let me show you how to activate to start streaming. Go to astro.com.my/Disney. Log in with your Astro ID to activate your Disney Plus Hotstar. Key in your mobile number and wait for OTP activation. Click on this app icon and follow the activation steps from the TV, and you can immediately start watching. If you need any help, just call us and we would be happy to assist you. Hello gang, welcome to Event Astro Rewards.
And then I saw this reward and then I just clicked and then try to participate and who knows, I'm here. Yeah, we won this time, so thank you, Astro. Thank you so much, Astro, for the rewards and for the foods and for the movies. Most of our contests, the participation rate has increased tremendously. This also motivates us to work harder to bring more rewards to all Astro customers. Memang terbaik movie dia. Astro Rewards, thank you so much. Good stories are everywhere. But what makes a story great? Insights. Insights that describe routes to success, strategies, and strong leadership. My job is to bring these insights to you through the greatest story makers of our time on my show. My name is Cynthia Ng, and this is AWANI Review. Kemunculan yang mengubah segalanya. Kau tak tahu apa yang dia mampu buat. Strategi diatur dengan teliti. Kita kena terus kooperasi ini. Mama pilihlah Nurul, okey je dengan pilihan Mama. Segalanya demi kebahagiaan. Serius ah? Stream yang terbaru di Ultrabox. WhatsApp Switch sekarang. Kuasa promosi melalui siaran langsung di media sosial menjadikan perniagaan durian kunyit dan juga buah-buahan bertahan ketika Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan. Kepitahan Peniaga Berbangsa Cina Arthur Yu Siong Tai berbahasa Melayu dialek Kelantan berjaya menggamit hati ribuan penonton setiap kali bersiaran langsung. Ini yang dilakukan pemilik perniagaan DC Supply yang menjual produk sejuk beku berupa buah-buahan dan sayur-sayuran. Arthur akui platform media sosial banyak membantu melariskan jualan durian Raja Kunyit yang menjadi produk utama perniagaannya. Buat masa kini sebab since MCO kita start guna platform online ni, dan sampai sekarang ni memang ramai customer yang datang COD pun ada, yang datang untuk kenal tempat kita pun ada, and then melalui live platform pun ada. Perbandingan antara sebelum dan selepas MCO ni, sebelum adalah memang tinggilah bisnes sebab orang semua tak boleh nak keluar. Dan tapi sekarang ni kebanyakan orang dia rela datang ke kedai selepas tengok live kita lah. And then dia bila datang sini dia boleh pilih buah dia, kan. Dan kadang-kadang yang customer dah biasa dengan kita tu dia akan place order melalui live, and then kita akan hantar melalui post ataupun melalui COD. Jelasnya bukan sukar untuk berniaga Raja Buah ini kerana penghantaran boleh dilakukan dalam tempoh kurang 24 jam. Atau mendapatkan bekalan buah dari pembekal tempatan termasuk durian Raja Kunyit yang dibeli dari pokok durian kunyit Tanah Merah. Selain dapat membantu pemilik dusun menjual hasil tani mereka, kaedah penjualan secara dalam talian juga meyakinkan pelanggan yang menyaksikan buah durian Raja Kunyit dikopek dan diisi dalam bekas untuk penghantaran. Dusun-dusun kita ni kebanyakan berada di kawasan perkampungan macam Cekok ataupun Cetok ataupun Batu Jong, Kuala Krai, kawasan Kuala Krai. Kebanyakan ni memang berbilang bahasa bangsa lah. So kadang-kadang mereka ni musim MCO tak boleh nak keluar buah sayur, dan dia minta kita untuk tolong. Dan sampai sekarang memang kita hubungan kita quite rapat lah, memang rapat lah sekarang lah. Jadi semua buah, semua sayur-sayuran dan permintaan yang mana tinggi kita akan bagi tahu. So dia orang akan tanam lah, dan then kita akan jual lah. Durian Raja Kunyit dijual dengan harga RM35 bagi setiap kilogram. Selain durian kunyit, turut dijual durian D24, IOI dan durian kampung. Okay, good morning. My name is Ibrahim Sani. Joining the team at 9:46 a.m. on a bright sunny Monday morning. We start off with some economic updates.
Trade surplus rebounded as palm oil exports ban lifted. Indonesia's trade surplus rose to 5.1 billion US in June, higher than CGS-CIMB's expectations as well as Bloomberg's. Exports outperformed with a sharp 21.3% month-on-month rebound due to normalization of working days post-Lebaran holidays or Hari Raya holidays in Indonesia. Other news including the economic updates include government seeking ways to boost palm oil exports. Lifting of the palm oil export ban led to a strong rebound in the shipments of animal and vegetable oils from $844 million in May to $3.4 billion in June, reflecting a 78.7% year-on-year increase. That said, the value of June's shipments was not significantly higher than the months prior to the ban, as exporters struggled with the new requirements and confusion over some procedural issues. There's also other economic issues pertaining the current account. The expected fourth consecutive current account surplus in the second quarter of 2022 has been coming in. With June data made available, the quarterly trade surplus stood at $15.6 billion in the second quarter of this year, an increase of 9.2% compared to 9.3% US dollars in the first quarter of this year. The country is in a position to report another quarter of current account surplus, fourth in a row, which CGS-CIMB's forecast at 1.1% of GDP for the second quarter of this year at forecasted rate. Of 2022 forecast, they expect a surplus of 0.6% of GDP and a projected deficit of 0.9% of GDP for 2022 forecasted for next year. Palm oil exports are expected to remain robust in the near term, and they believe that the demand are likely to taper off towards the year end, in line with the global slowdown. In addition, imports are likely to grow faster amid recovery in domestic demand. We now move on to the local bourse. Of course, this is the first day of trading. There are some stocks to watch. We can start off with CTOS Digital. Right now, CTOS is actually climbing quite considerably. Some of the items to be included is that CTOS Digital Berhad has proposed to buy a 19.9% stake in RAM Holdings Berhad from Credor's Oscar Matrix Sendirian Berhad for 51.3 million in cash, raising its shareholding to 39.1%. Other stocks to watch include Digi.com. This is because the company's second quarter 2022 net profit dropped 21.39% year-on-year to 220 million, mainly due to the one-off prosperity tax. Of course, Digi.com is part of the CDMU or so-called CDMU conglomerate that goes after the licensing of the shareholding structure of the 5G company, and of course a lot of news is coming in whether or not Celcom and Digi is going to continue on with that proposed merger. Finally, we can take a look at Favco Berhad because they have bagged a total of 42.7 million ringgit new purchase orders to supply tower cranes. Favco is of course part of that whole construction idea, and we're looking at some items of construction activity picking up following the opening up of our economy in post-pandemic environment. Very quickly, at around 9:50 a.m. of 18th of July, we're looking at the KLCI up 0.39 points, ever so slightly, or 0.03% to 1418 points on the KLCI. It's mostly trading sideways with winners, gainers and losers all about the same at about 292 gainers and 226 losers. We're also looking at a very, very slow day trade this morning. Only over 600 million shares done, valued at around 200 million ringgit. I'm pretty sure that all eyes are also on Parliament, so a lot of market watchers are going to be sitting in front of their chairs and in front of their screens watching the ongoings of the parliamentary session. We now move on to some big news. Fire, a 5th generation level 1 blockchain network and the world's first and only sustainable blockchain, announced that it has raised $100 million in Series A funding from a UK-based conglomerate SRAM and AMRAM on Friday. This investment makes Fire the fastest growing blockchain unicorn in India
and the only sustainable blockchain unicorn in the world, valued at $1.5 billion. Fire raised a funding of $21 million in its seed round at a valuation of $110 million, with participation from both private and institutional investors. The funds raised will be used for business expansion and extending Fire's footprint across 3 continents, including Asia, North America and Europe, with India as the hub of operations and core area of focus. Fire will continue to invest in strengthening its blockchain further and work towards ensuring this decentralized technology benefits a larger base globally. Additionally, Fire aims to hire the best talent in the industry across functions such as products, engineering, marketing and many more. Since we have now, collaborated with Esram Emram, they are headquartered here, so we'll mostly be using their office because we as a company don't have any office. We will never have an office because we are a blockchain company. So we will have registered addresses in different countries. We already have one in India, we have one in London, we have one in Dubai, we'll now have one in Malaysia also. But we'll be using Esram Emram's office. But Esram Emram is already very deep in Malaysia. Now, since we have the technology and they have the relationships, meaning they're already working with governments, they're already working with large companies, and our end goal as a company is to impact 1 billion people. We can only do that if we work with large stakeholders. So they're going to give us access to governments and large companies in Malaysia because they're already very deep in the country, and that's how we will actually enable, through our technology, make lives of citizens, makes lives of Malaysians better. That's our end goal. That's why Malaysia. In other news, China should pursue consistent economic policies and seize its opportunities at the supply side to stabilize the people's expectations and restore confidence. Liu Yuanchun, president of Shanghai University of Finance and Economics, said the worsening stagflation in many European and American countries provides new opportunities to China as a major commodity supplier. China's exports in June grew by 22%, exceeding prior expectations. Liu said that the reason behind that is the surging commodity prices in Europe and America, and they must find solutions from the supply side where China has the capacity and capability to make a difference. The Chinese economy is rebounding faster from the latest COVID outbreaks, comparing with the situation back in 2020. From April to June this year, the growth rate of industrial production rebounded by 6.8 percentage points, up from some 1.3 percentage points in the same period last year. It took China 5 months to resume positive growth in the previous round of COVID-19 outbreaks, while the country used only 2 months in this round of outbreaks. In such an uncertain era, it is unlikely and all the more important to face it with recovering consumption demand and seize the opportunities brought by the changes of the times and the economic recovery in future, as pointed out by Liu. The Saudi Arabian foreign minister said his country did not discuss the oil production with the United States during the Jeddah Security and Development Summit. At the press conference following the conclusion of the Jeddah Summit on Saturday, Saudi Arabian Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan said that the oil production specifically wasn't discussed at the summit because it wasn't really a subject for the summit. And Faisal said that OPEC Plus would continue to assess market conditions and also do what is necessary. And the OPEC Plus, the groups of oil-producing nations led by Saudi Arabia, will meet on August 3rd. This alone shows a fruitless attempt by US President Joe Biden trying to convince its Middle East ally to act immediately to raise oil output. One of the major goals of Biden's controversial visit to Saudi Arabia is to persuade the kingdom to sharply increase oil production to stabilize the energy market impacted by the Ukraine crisis, as well as the US and its allies' sanctions against Russia. Pressured by the rising inflation and the continued slide of his approval ratings back home, Biden tries to lower the oil prices by seeking help from oil-rich Saudi Arabia. Saudi Arabian Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud indicated that at the summit that the kingdom will not increase oil production to 13 million barrels per day, but won't have the capability and capacity to raise production further.
Canadians are beginning to feel the pressure from price hikes in food and energy as the country's inflation rate may hit 7.7%, close to a 4-decade high. According to a survey by charity organisation Food Banks Canada, food prices surged over 10% in the past year, forcing nearly a quarter of Canadians to eat less. Around half of Canadians with an annual income of less than 50,000 Canadian dollars are struggling to afford enough food, and that's the charity said. The prices of these kinds of rice have all surged. Rice produced in the US saw a price hike of around 40%. Toronto's food bank donated food to about 60,000 people each day before the pandemic, but last month that the number rose to 170,000. Economists warn that low-income workers and pensioners are likely to be the worst hit by spiraling inflation. The Canadian government has said the Russian-Ukraine crisis is largely to blame for high inflation, but economists say other factors were also at play, including the COVID-19 pandemic, supply chain disruption, and the long-term effects of extra cash pumped into the economy by central banks as part of the quantitative easing policy that was introduced after the global financial crisis a decade and a half ago. The ripple effects of US-led sanctions against Russia have led to soaring commodity prices, leaving millions of Africans facing food insecurity and threatening the stability of African countries. Now, this is according to Zambian experts. Data published by the United Nations show that 32% of Africa's total wheat imports from 2018 to 2020 came from Russia and 12% from Ukraine. There are currently more than a dozen African countries who rely on imports from Russia and Ukraine for more than 50% of their wheat supply, with Somalia and Benin relying on Russia and Ukraine for 100% of their wheat supply. In addition, restrictions on Russian oil exports have led to higher fuel and food prices in African countries that depend on crude oil exports. About 346 million people in Africa are facing security and severe food insecurity, and this is according to the International Committee of the Red Cross. Kambampa Sula, the Zambian economist, said that the US-led sanctions imposed on Russia have led to soaring prices for essential commodities such as fuel and wheat on the international market. In addition to the effects of sanctions on Russia, monetary policy being pursued by the US to prevent the country tipping into recession is also impacting the global economy, not least through the appreciation of the value of the dollar following significant interest rate hikes by the Fed in a bid to tame inflation. Firstly, it's the fuel price, and that's affected because Russia is a major supplier of oil, and the sanctions that are being placed on Russia have repercussions on the global energy price. Secondly, it will be on commodities. Ukraine is a major wheat exporter around the world, so it exports a lot of wheat, and that affects commodity prices. So in summary, that's the effect on Africa in terms of the commodity prices and geopolitical stability. I'd say it's been affected. Any economic issues in the US are likely to affect not only Africa but the entire world. And remember, the currency, the most global currency that is used in the world is a US dollar. And therefore, if you get an inflation in the US, it will have an impact on all of us in terms of supplies and so many things. Alright, itu antara perkembangan yang kami kumpulkan di Niaga AWANI. Seperti biasa, kita akan muatkan di laman web kami astroawani.com, dan banyak lagi perkembangan sepanjang minggu ini kami akan bawakan. Itu saja untuk Niaga AWANI. Saya Najib Arif. Saya Ibrahim Sani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pupuklah hati yang ikhlas dan suci on demand. Islam mekar di bumi berbenah. Menghayati rukun haji. Allah perintahkan kamu untuk menunaikan haji di Baitullah. Ibadat haji, hasrat murni dari hati. Terdapat banyak peristiwa unik dan ciri-ciri pada Kaabah. Sama-sama kita mendalami Istimewa Aidiladha. Kesemua episod di Ultrabox. Stream sekarang. Syifa Hana binti Anwar Riza. Will you marry me? Yes! Semua perempuan berhak dapat perkahwinan yang dia nak. Yang sempurna di mata dia. Saya
Sayang, I really hope Dewan kita semua okey. Mana? Anak nak tunggu anak. Kita masalah sikit, bro. Kau juga tempat ni kan? I have everything under control, okay? 7 minggu sebelum kahwin. Siburan stream on demand atau sila ke saluran 480. Kepantasan maksima di litar Publika. We're going to get what everybody wants to see. Persaingan semakin sengit dalam HDR yang menakjubkan. That was very close indeed. Track perlombaan paling berbahaya. Oh, and sliding off the road. Oh, what a horrible start. Senjata rahsia yang tidak dijangka akan menguji pemandu ke tahap tertinggi. Beautiful move. This is brilliant racing. Grand Prix Prancis siaran langsung di Astro Supersport 5 dalam 4K UHD dan aplikasi Astro Go. Good stories are everywhere. But what makes a story great? Insights. Insights that describe routes to success, strategies, and strong leadership. My job is to bring these insights to you through the greatest story makers of our time on my show. My name is Cynthia Ng, and this is AWANI Review. Salam sejahtera, selamat pagi anda bersama saya Hafizi Rosli dan tumpuan kita pada kali ini adalah melihat kepada mesyuarat kedua penggal kelima Parlimen ke-14 yang akan berlangsung selama 3 minggu bermula hari ini dan pastinya persoalan mengenai langkah untuk menangani kenaikan kos sara hidup dan juga memastikan kestabilan harga barangan kekal pada harga mampu milik rakyat antara topik dijangka menjadi tumpuan pada persidangan Dewan Rakyat hari ini. Dan menurut aturan urusan mesyuarat disiarkan di laman sesawang Parlimen, soalan itu diajukan Datuk Seri Anwar Ibrahim, PH Port Dickson, kepada Perdana Menteri semasa sesi pertanyaan bagi jawab lisan. Datuk Muhammad Fasiah Muhammad Fakih bersatu sahabat berenam pula meminta Perdana Menteri menyatakan bilangan rakyat yang dikategorikan sebagai miskin tegar bagi tempoh 2020 hingga kini serta langkah kerajaan bagi menghapuskan kemiskinan tegar. Tumpuan juga dijangka terarah kepada soalan Fong Kui Lun, PH Bukit Bintang yang mengajukannya kepada Menteri Wilayah Persekutuan mengenai pelan jangka panjang dan pendek supaya Kuala Lumpur bebas daripada banjir, termasuk banjir kilat yang sering melanda apabila hujan lebat. Selain itu, Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim BN Balin dijangka meminta Perdana Menteri menyatakan program dan formula yang akan dirangka kerajaan untuk meningkatkan kesedaran pengundi muda akan tanggungjawab mereka untuk keluar mengundi. Isu mengenai perang Rusia-Ukraine pula disentuh Muhammad Sabu, PH Kota Raja, melalui soalan yang diajukan kepada Menteri Luar iaitu langkah yang diambil kerajaan untuk membendung kesan secara tidak langsung peperangan itu khususnya kepada ekonomi. Beliau juga bertanyakan mengenai usaha kerajaan untuk memastikan rantau ini tidak akan terlibat secara langsung dalam mana-mana proksi yang akan memberi kesan buruk kepada negara. Selepas sesi soal-jawab, mesyuarat itu bakal menyaksikan sama ada pemilihan timbalan yang di-Pertua Dewan Rakyat bagi menggantikan Ahli Parlimen Pengerang, Datuk Seri Azalina Osman Said dapat dilaksanakan atau ditangguh buat kali ketiga. Persidangan Dewan Rakyat kali ini berlangsung selama 12 hari hingga 4 Ogos. Baik, dalam pada itu, pembentangan rang undang-undang anti lompat parti bakal menjadi tumpuan pada mesyuarat kedua penggal kelima Parlimen ke-14 yang akan berlangsung selama 3 minggu ini dan pastinya rang undang-undang Perlembagaan Pindaan nombor 3 2022 dan mengenai peruntukan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti itu dijangka dibentang atau diletakkan di atas meja ahli Dewan Rakyat pada Isnin iaitu pada hari ini untuk dijadikan sebagai rujukan mereka. Dan apapun, kita akan terus kepada sidang Dewan Rakyat. Pertama sekali pada ketika ini adalah pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Ketika berucap di Dewan Rakyat dan perlu memakai semula pelitup muka dengan kadar segera selepas selesai berucap. Untuk maklumat ahli yang berhormat, seperti mana saya maklumkan Dewan Yang Mulia pada 14 September 2021 yang lalu, langkah-langkah telah diambil dalam Dewan ini dan beberapa tempat lain di Kompleks Parlimen untuk meningkatkan kualiti udara dalaman dengan memasang sistem yang dapat membasmi virus COVID-19. Antaranya ialah 1. Menukar penapis udara kepada jenis high efficiency particulate air dan memasang sistem ultraviolet germicidal irradiation di kesemua air handler unit sistem penyamak udara berpusat.
Kedua, membekalkan peralatan mudah alih UVGI. Dan ketiga, memasang nano air generator di ruangan yang menggunakan sistem penyamak udara jenis variable refrigerant flow. Saya pohon semua pihak agar sentiasa peka dan mematuhi prosedur operasi standard dan garis panduan yang telah ditetapkan. Semoga ahli-ahli yang berhormat dan seluruh warga parlimen dilindungi daripada wabak penyakit ini. Akhir sekali, di atas meja ahli-ahli yang berhormat juga telah diletakkan jadual kementerian menjawab semasa sesi pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Jadual ini akan diguna pakai bagi penentuan hari kementerian menjawab sepanjang mesyuarat kedua ini. Sekian, terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, semalam telah genap 8 tahun tragedi malang yang menimpa pesawat MH17 syarikat penerbangan Malaysia Airlines yang berlepas dari Amsterdam ke Kuala Lumpur pada 17 Julai 2014. Saya dan semua ahli-ahli Dewan Rakyat amat bersedih dengan insiden tersebut dan dengan demikian menzahirkan rasa simpati yang tidak terhingga kepada keluarga penumpang dan sahabat handai serta anak-anak kapal MH17. Saya berdoa agar keluarga penumpang dan anak-anak kapal pesawat tersebut kekal tabah dan cekal dalam mengharungi dugaan ini. Saya bagi pihak ahli-ahli Dewan Rakyat dan pihak Parlimen seluruhnya merakamkan ucapan takziah kepada semua keluarga penumpang dan anak-anak kapal pesawat MH17. Saya menjemput ahli-ahli yang berhormat sekalian untuk bangun. Kepada yang beragama Islam diminta disedekahkan Al-Fatihah dan kepada yang bukan beragama Islam diminta bertafakur selama 1 minit. Al-Fatihah.